Orang geng, jadi alhamdulillah Kobet dah racun dah Abang Kapitan. Ini dia. Tak boleh jadi eh. Tak boleh jadi. Bikin panas ni. Saya memang tak boleh tahan. Saya terpaksa sambar kat satu. Lepas tu Kobet racun pula dengan smoke ni apa benda tah. Rainbow. Dah tak boleh tahan. Tapi memang sedap, memang sedap. Visor ni untuk boleh pakai malam eh. Boleh pakai malam. So saya nak try ni hujan malam jap lagi. Betul. Kan tengok dia boleh layan ke tak. Main sembang ke atau reality? Kita tengok nanti. Kalau tak boleh kena hantar balik. Kena hantar balik. Tak ada masalah. Okey bang, jadi terima kasih banyak. Terima kasih. Terima kasih. Ada rezeki kita jumpa lagi ah. Insya-Allah. Okay. Terima kasih Kobe. Terima kasih bang. Jom kita. Assalamualaikum.